Assalamualaikum dan salam sejahtera. Event 14 Mac 2018 bersama saya Amirul Azahan. Rangkuman berita utama event malam ini. Ahli Parlimen Switzerland gesa dana YNDB dikembalikan kepada rakyat. Mohamad Sabu, Ketuai Majlis Pengisytiharan Harta bersama 35 yang lain. Rafizi tempelak kerajaan BN dalam isu subsidi rakyat. Pakatan Harapan merasai denyut nadi mahasiswa cadang tangguh bayaran PT-PTN. Jago Trek dan Ratu Terjun Negara dinobat Olahragawan dan Olahragawati 2017. Parlimen Switzerland hari ini membincangkan isu penyelewangan dana 1NDB yang telah disita oleh kerajaan Switzerland apabila wang yang dipercayai bersumber daripada 1NDB sebanyak 430 juta ringgit telah mengalir masuk dalam sistem kewangan negara mereka. Malah menurut Menteri Kewangan Switzerland, Yuli Maurer, dana ratusan juta yang telah disita di Perbendaharaan Persekutuan Switzerland itu tidak dituntut oleh kerajaan Malaysia. Ahli Parlimen Sosialis Carlos Sumaruga telah mendesak kerajaan Switzerland untuk memulangkan wang 1NDB yang disita kepada rakyat Malaysia sebagai pemilik sebenar wang tersebut. Usaha beliau telah disokong oleh 20 ahli parlimen yang lain. Usaha awal ini telah digerakkan oleh gerakan C4 Center dan Bersih 2.0 yang menghantar permohonan kepada kerajaan Switzerland untuk memulangkan semula wang NDB kepada rakyat Malaysia. Parlimen Switzerland dijangka akan membuat pengundian pada 15 Mac ini untuk memutuskan sama ada akan memulangkan semula wang tersebut kepada rakyat Malaysia atau tidak. Ahli Parlimen Kelana Jaya yang berhormat Wong Chen dalam respon beliau mengenai isu ini mengatakan adalah sangat memalukan apabila Parlimen Malaysia langsung tidak membenarkan apa-apa soalan mengenai YNDB dibahaskan. Tetapi hal ini berbeza berlaku di luar negara apabila mereka membahaskan hal tersebut untuk rakyat Malaysia. Presiden Amanah Mohamad Sabu semalam bersama-sama 35 yang lain telah mengisytiharkan harta mereka dalam satu program kelolaan Evoke Malaysia yang berlangsung di Kompleks Membeli Belah The Summit Subang Jaya. Majlis itu menyaksikan 36 calon berpotensi mengisytiharkan harta mereka secara berkanun kepada Evoke. Selain Presiden Amanah, bekas Menteri Besar Perak Datuk Seri Nizar Jamaluddin, Ahli Parlimen Sepang Hanifah Maidin, mantan Speaker Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang Datuk Abdul Halim Husim dan Pengarah Komunikasi Keadilan Fahmi Fazil turut menyertai pengisytiharan ini. Dalam pada itu, pengasas Evoke Rafizi Ramli mengakui pada mulanya ramai yang keberatan untuk mengisytiharkan harta mereka. Tetapi mereka diyakinkan bahawa pengisytiharan harta ini adalah untuk kebaikan dan perlu diteruskan agar ia menjadi budaya yang dikehendaki rakyat. Menurut ahli parlimen pandan itu, pengisytiharan harta kepada Evoke juga memerlukan mereka melakukan akuan berkanun yang tertakluk di bawah Akta Akuan Berkanun 1960. Di bawah akta ini, mana-mana pihak yang didapati membuat pengakuan palsu boleh dikenakan tindakan undang-undang. Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli dalam perbahasan Dewan Rakyat hari ini secara keras menempelak tindakan Kerajaan Barisan Nasional
di bawah pentadbiran Datuk Seri Najib Razak yang dilihat berterusan memotong subsidi kepada rakyat di negara ini. Kata Rafizi, tindakan tidak bertanggungjawab kerajaan BN itu telah menyebabkan rakyat berdepan dengan kenaikan harga barang yang semakin melambung tinggi serta menanggung beban kos sara hidup kesan daripada pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan. Yang kesannya akhirnya menekan rakyat agar itu membolehkan kerajaan berhutang dengan lebih banyak, itu adalah satu tindakan yang sangat-sangat tidak bertanggungjawab. Saya ingin mengingatkan Dewan Yang Mulia, dalam tempoh 6 tahun yang Amat Berhormat Pekan menjadi Perdana Menteri, beliau telah menghapuskan subsidi makanan asas atau rubahnya, baik beras, baik gandum, baik gula, baik minyak masak. Yang Amat Berhormat Pekan juga telah menaikkan kadar elektrik. Yang Amat Berhormat Pekan dalam Naib Presiden Keadilan itu juga mengulas, sepanjang tempoh tanpa pemerintahan Perdana Menteri Najib Razak, ekonomi rakyat semakin merudum dan mereka terpaksa menanggung hutang di kerajaan pengetahuan mereka. Rafizi juga lantang membidas ahli-ahli Parlimen BN yang sekarang ini dilihat berlumba-lumba memberikan bantuan kononnya bagi mengurangkan beban rakyat dengan menganjurkan karnival jualan murah. Rafizi melihat senario itu adalah untuk menarik undi rakyat dalam pilihan raya umum yang akan datang. Yang galak mengaku dan menjulang-julang subsidi, sedangkan pada awal pentadbiran beliau, dia juga yang mengisytiharkan perang terhadap subsidi. Kegilaan terbaru pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan dan ahli-ahli dewan ada yang terbabit sama dalam kegilaan ini ialah menganjurkan karnival jualan murah di kerusi-kerusi parlimen yang Barisan Nasional rasa akan kalah. Jadi ada yang jual beras murah, ikan murah. Kalau di Selangor ada yang bagi ikan percuma, tetapi saya dimaklumkan dia ambil ikan daripada pekal, dia tak bayar hutang pembekal. Sementara itu, Rafizi memaklumkan bahawa ucapan perbahasan Dewan Rakyat kali ini adalah yang terakhir, memandangkan beliau tidak akan bertanding lagi dalam pilihan raya umum akan datang. Beliau turut menyampaikan ucapan terima kasih terhadap Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Pandika Amin Mulia, Timbalan Speaker, yang memberi ruang kepadanya untuk berhujah serta barisan ahli parlimen yang lain, terutama dalam kalangan Barisan Nasional. Tindakan Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT bercadang mengenakan lesen kepada pengusaha trak makanan bagi memastikan perniagaan itu dijalankan sepenuhnya oleh warga tempatan tidak akan menyelesaikan masalah kebanjiran warga asing di negeri itu. Kata Pengerusi Keadilan Terengganu, Azad Ismail, iklim ekonomi rakyat di negeri berkenaan tidak begitu memberangsangkan. Maka dengan kebolosan warga asing ini akan melumpuhkan ekonomi mereka secara keseluruhan. Selain menjalankan perniagaan kecil-kecilan di kaki lima, kata Azan lagi, warga asing semakin berani menceroboh hasil laut di perairan Terengganu sehingga negara kehilangan pendapatan sebanyak RM6 bilion setahun. Invok telah menghubungi Azan Ismail untuk mendapatkan respon beliau mengenai isu ini. Berfikir untuk mengeluarkan lesen membenarkan warga asing berniaga di Terengganu, ini bermakna sekaligus ini adalah ancangan untuk membunuh peluang rakyat Terengganu untuk mencipta pendapatan untuk hidup. Ia susulan kenyataan Datuk Bandar Kuala Terengganu, Sami Saleh, yang berkata langkah itu sejajar dengan usaha MBKT menangani masalah limpahan warga asing yang dilihat mula mengambil alih peniaga tempatan di premis-premis perniagaan di bandaraya itu, terutama di kawasan terminal Bus Express Kuala Terengganu.
Ulas Azan lagi, rakyat Malaysia sudah cukup muak dengan limpahan warga asing yang berlaku di negara ini, sebagai contoh di Bandaraya Kuala Lumpur yang dipenuhi dengan warga Bangladesh, Indonesia, Nepal dan lain-lain bangsa lagi yang dilihat menjalankan perniagaan secara terbuka di kawasan Cokit, Bukit Bintang dan beberapa tempat lain di sekitar Kuala Lumpur. Beliau melihat keadaan ini ekoran penguatkuasaan yang lemah di bawah pentadbiran kerajaan UMNO Barisan Nasional. Beliau tidak hairan jika kebanjiran warga asing ini melimpah ke negeri Terengganu dan negeri-negeri lain secara besar-besaran. Kata Azan lagi, negara seperti India, Amerika Syarikat, Jerman dan Indonesia tidak mengamalkan polisi membenarkan warga asing berniaga dan mencaras perniagaan yang diceburi oleh warga tempatan. Hanya negara Malaysia yang berbuat demikian. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dengan bangganya menyatakan bahawa Kerajaan Barisan Nasional adalah kerajaan yang memberi perhatian terhadap orang muda dengan segala dasar dan perancangannya, termasuk merangka Transformasi Nasional 2050 DN50 pada bulan lalu. Perdana Menteri yang juga pengerusi BN itu berkata, tanggungjawab sebagai pemimpin bukan hanya untuk bermain politik atau membuat dasar bersifat jangka panjang dan populis. Sebaliknya, mereka merangka dasar yang dapat memenuhi impian orang muda. Invek telah mendapatkan respon daripada setiausaha Angkatan Muda Keadilan, Chang Li Kang, mengenai isu ini. Saya rasa apa yang Najib bagi itu, kenyataan Najib itu katanya Barisan Nasional adalah untuk anak muda, saya rasa memang tipu lah. Kita tengok dari beberapa segi ya. Yang pertama, kalau dari segi calon, kita tengok 2013, 2008, kita tak nampak ada apa-apa calon yang betul-betul muda, yang boleh dikatakan muda mungkin dalam lingkungan 40-an, 50-an. Itu kira muda lah untuk Barisan Nasional. Tambah ahli Dewan Undangan Negeri Teja itu lagi, anak muda sekarang sudah terlalu banyak menghadapi permasalahan hidup, termasuk isu PTPTN, peluang pekerjaan dan menampakkan kerajaan BN tidak memahami masalah yang dihadapi oleh anak muda masa kini. Dalam manifesto Pakatan Harapan yang dilancarkan pada 8 Mac lalu, salah satu janji yang digariskan adalah untuk membolehkan graduan menangguhkan pembayaran balik pinjaman PTPTN sehingga pendapatan bulanan mereka mencapai tahap RM4,000. Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN menerusi pengerusinya Datuk Samsul Anwar Nasara telah mempersoalkan cadangan Pakatan Harapan supaya peminjam bergaji kurang RM4,000 dapat menangguhkan pembayaran balik kepada tabung pendidikan itu kerana ia agak sukar dilakukan. Invek telah mendapatkan Naib Ketua Angkatan Muda Keadilan Perak, Sandria Ng, mengenai isu ini. Saya rasa cadangan ini kan untuk dia satu reaksi kepada masalah kutipan semula PTPTN yang berlaku sekarang, iaitu rata-rata semua anak muda diminta untuk mula bayar sebaik saja graduation. Jadi ini tambahan pula dengan gaji kita yang agak rendah. Jadi ini memang satu masalah, satu beban kepada anak muda yang baru saja tamat pengajian. Itu sebab Pakatan Harapan kita tentukan satu limit, iaitu gaji atas daripada RM4,000. Kita supaya masalah gagal untuk kutip balik ni tidak berlaku. Menurut Sandria lagi, Pakatan Harapan yakin dasar yang dibentangkan boleh dilaksanakan dengan baik kerana gaji akan meningkat di bawah kerajaan yang bersih dan telus. Ini secara langsung akan menjadikan kadar bayaran balik juga akan meningkat. Kekecohan berlaku di Pasar Besar Pasir Putih apabila seramai 375 peniaga
Pasar Besar Pasir Putih cuba menghalang tindakan pihak kerajaan negeri Kelantan yang cuba merobohkan premis perniagaan yang menjadi sumber pendapatan utama mereka. Encik Dusuki, wakil peniaga di Pasar Besar itu mengatakan bahawa mereka akan mempertahankan Pasar Besar Pasir Putih tersebut kerana kerajaan negeri PAS Kelantan tidak menyediakan penempatan semula yang sesuai untuk peniaga selepas ia dirobohkan dan peniaga akan kehilangan sumber pendapatan mereka. Video kekecohan berkenaan yang disiarkan secara live menerusi Facebook Pemuda Amanah Kelantan telah ditonton lebih setengah juta pelayar internet dalam masa 8 jam setelah disiarkan. Jaguh Berbasikal Negara Muhammad Azizul Hasni Awang dan Ratu Terjun Negara Chong Junhong masing-masing dinobatkan olahragawan dan olahragawati kebangsaan pada Anugerah Sukan Negara 2017. Muhammad Azizul Hasni yang terkenal dengan panggilan The Pocket Rocketman melakar sejarah dengan memenangi pingat emas dalam acara Kirin di Kejohanan Dunia Berbasikal Track UCI 2017 di Hong Kong. Manakala Junhong pula cemerlang dengan pingat emas acara 10 meter platform individu wanita di Kejohanan Aquatik Dunia di Budapest, Hungary tahun lepas. Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V berkenan menyampaikan piala pusingan, piala iringan, sijil dan wang tunai RM20,000 masing-masing kepada Muhammad Azizul Hasni dan Junhong. Sebelum berpisah, sekiranya anda mempunyai sebarang berita yang ingin dikongsikan dengan rakyat Malaysia, hantarkan berita anda ke alamat email berita@invokemalaysia.org. Jangan lupa untuk bersama Invok lagi malam esok. Sekian Invok untuk malam ini. Assalamualaikum dan selamat malam.